Kalau kita lihat kitab ini sebenarnya tuan-tuan ya, dia banyak, dia telah dimudahkan oleh orang kata pentahqiq, orang yang mentahqiqkan kitab ini yang terakhir sekali dia Syekh Sayyid Ahmad Ismail. Beliau ini merupakan seorang alim juga yang duduknya di Singapura dan telah pun meninggal dunia dan dia telah banyak mentahqiqkan kitab-kitab. Mentahqiq ini maksudnya membetulkan, memberi nafas baru ataupun membetulkan dari segi memurnikan ayat tadi, memurnikan kitab-kitab. Contoh-contoh kalau kitab-kitab lama dulu, dia kadang-kadang kita payah nak baca dia tak ada dia bab-bab dia dan berhentinya di mana-mana hanya orang-orang yang mahir saja. Tetapi dengan diberi nafas baru ataupun ditahqiqkan oleh Said Ahmad Ismail ini, dia telah memecahkannya kepada bab-bab. Jadi bila bab-bab ni dia nampak macam buku, chapter 1, chapter 2, chapter 3. Jadi mudah untuk kita baca. Kalau kita buka, biasa bila kita lama kan, semua penuh step dari awal sampai akhir. Dia tak ada bab-bab, pembahagian bab-bab. Jadi susah kita nak pasti. Jadi dengan adanya gaya baru susunan ini akan memberi kemudahan kepada kita untuk kita membaca kitab ini. Tuan-tuan dan puan, marilah sama-sama kita mulakan hari ini tanpa melengahkan masa membaca kitab ini, Muqaddimatul Kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahun wahid. Dan Tuhan kamu, Tuhan yang satu. Ini ayat kursi. Wa ilahukum ilahun wahid. Yang biasa kita baca itu. Ya. Jadi, qala al-musannif rahimahullah ta'ala, berkata musannif siapa dia? Beliau adalah Syekh Zainal Abidin bin Muhammad Al-Fattani dalam kitabnya. Dia mulakan dulu kitabnya ini dengan Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah, Tuhan yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Wa ilahukum ilahun wahid. Dan ketahuilah bahawasanya Tuhan kamu adalah Tuhan yang maha esa. Ya. Alhamdulillahil munfaridi bil-i'dam wal-ijadi al-munazzih an syawa'ib an-naqsi wal-adad. Ini bahasa Arab dia. Bahasa Arab ni memang sedap tuan-tuan ya. Tuan-tuan tak faham pun tuan-tuan ni sedap. Sebab dia baca tulisan. Memanglah ya. Maksudnya dengan nama Allah, Tuhan yang maha pemurah ke atas seluruh dunia, lagi maha mengasihani ke atas hamba-hambanya yang mukmin di akhirat. Jadi insyaAllah nanti kita akan terangkan mengapa Ar-Rahman, mengapa Ar-Rahim ya. Jadi di sini telah pun pengarang dia beri dekat untuk dia bahawa Ar-Rahman, sifat Ar-Rahman ini adalah maha meliputi segala makhluknya yang Allah Ta'ala jadikan di atas muka bumi ini ya. Tak kira lah dia itu orang beriman, orang tak beriman, orang kafir, orang zalim ke tak zalim ya. Tak kira lah makhluknya itu manusia, jin, syaitan, iblis, tak kira lah kerengga ke nyamuk ke apa saja makhluknya yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di atas muka bumi ini, semuanya mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Semua dijamin rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semua diberi kesenangan, kemewahan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya Allah Subhanahu Wa Taala mengadakan dia dan Allah Taala lah yang menyusun tata karma hidup dia. Jadi orang kafir walaupun dia kufur kepada Allah, walaupun dia mencerca Allah, tetap juga Allah Ta'ala bagi rezeki. Bahkan orang kafir lebih kaya daripada orang Islam. Itulah rahmatnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi itu hanya khusus di atas muka bumi ini sahaja. Tetapi jaga, bila mana kita kembali ke sana, dia akan menggunakan rahimnya. Dan rahim Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini hanya khusus kepada orang-orang yang beriman dan taat serta patuh kepadanya. Ada beza di antara rahman dengan rahim ya. Jadi rahim ini dia lebih khusus kepada hamba-hambanya yang beriman dan beramal saleh. Mereka inilah yang akan mendapat sebaik-baik ganjaran, sebaik-baik layanan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah tuan-tuan, hidup di dunia ini tidak ada artinya kalau dibandingkan dengan hidup di akhirat ya. Sebab itulah dikatakan bahawa hidup di dunia ini sebagai jambatan ataupun sebagai ladang untuk kita bercocok tanam di akhirat. Sebenar-benar kehidupan kita ialah di akhirat. Sebab apa tuan-tuan? Di akhiratlah hidup yang abadi. Wal akhiratu khairun wa abqa. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wal akhiratu khairun wa abqa. Wal akhirah, dan akhiratlah khairun,
lebih baik, wa abqa, dan kekal selama-lamanya. Dan tuan-tuan dan puan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memasukkan ke dalam golongan kita ni, ke dalam golongan hamba-hambanya yang terpilih untuk mendapat rahim di sana kelak, ya. Dia Maha Pengasih, Maha Penyayang, kita sebut biasa. Tapi sekarang kita dah tahu bahawa Ar-Rahman itu sifatnya menyeluruh kepada seluruh makhluk yang di atas muka bumi, manakala Ar-Rahim itu lebih spesifik kepada hamba-hambanya bila mana kita kembali kepadanya kelak di akhirat. Okey. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-qadim al-mukhalif lima 'adahu min al-kainat al-baqi wal-halik li kulli ma 'adahu min al-makhluqat. Dan aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya melainkan Allah sahaja, yang tiada sekutu baginya, yang bersifat qadim, berbeza dari segala macam kainat, yakni kejadian. Kainat ini adalah ciptaan, kainat ini adalah kejadian ataupun makhluk-makhluk yang dicipta oleh Tuhan, itu yang disebut sebagai kainat. Yang ada lagi kekal sementara binasa segala makhluk dengan kuasa dan kemahuannya, ya. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin al-muballigh kullama amara bitablighi min rabbil alamin. Dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad itu adalah hambanya dan pesuruhnya yang benar lagi amanah, penyampai segala yang disuruh disampaikan kepada manusia daripada Tuhan pemilik semesta alam. Wa salli wa sallimu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syafi'il muznibin wa ba'd. Dan aku mengucapkan selawat dan salam ke atas semulia-mulia Rasul, iaitu penghulu kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pensyafaat kepada pendosa pada hari kiamat. Kemudian istilah masuk, tadi bukan imam dia. Kemudian berkatalah hamba yang fakir ilallah ta'ala, ya, musannif ini berkata, kemudian berkatalah hamba yang fakir ilallah ta'ala Zainal Abidin bin Muhammad Al-Fattani ghafarallahu lahu wa liwalidayhi wa lil muslimin. Maksudnya, moga-moga Allah, berkatalah hamba yang fakir kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu dirinya Zainal Abidin bin Muhammad Al-Fattani ghafarallahu lahu, semoga Allah mengampunkan baginya, wa liwalidayhi, dan kedua ibu bapanya, wa lil muslimin, dan bagi seluruh orang-orang muslim, ya. Kemudian dikatakan lagi, saudaraku, dia kata aslahallahu li wa lahum syan, ya, dan kepada saudaranya lah dikabur, semoga Allah memperelokkan hal bagiku dan bagi mereka. Telah meminta supaya aku susunkan untuk mereka sebuah kitab mengenai ilmu usuluddin. Aku pun terjemahkan dari muqaddimah Syekh Sanusi dengan menokok tambah beberapa huraian supaya jelas dan nyata maksud kata-kata Syekh itu. Walaupun aku bukan seorang yang ahli dalam hal ini, tetapi aku bergantung kepada Taufik Al-Karimul Wahhab bagi mendapat jalan yang sawab. Tuan-tuan, ulama-ulama yang dahulu sangat terkenal dengan kerendahan diri mereka. Sebab itu kadang-kadang mereka mengatakan al-fakir ilallah, orang yang sangat fakir kepada Allah, ya, orang yang sangat berharap akan rahmat Allah, ya, hamba yang mengharapkan pimpinan Tuhannya. Jadi mereka meletakkan diri mereka ini dengan kata-kata yang menunjukkan kepada kerendahan diri, kerendahan diri. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan, ya, kalau kita tengok dalam kitab-kitab yang terdahulu, ulama-ulama yang terdahulu, mereka mengatakan puji-pujian kepada Allah, puji-pujian kepada Rasulullah, dan juga doa-doa kepada kedua ibu bapa, doa kepada muslimin, doa kepada sanak saudara mereka. Dan begitu juga dengan pengarang kitab ini. Dia kata, saya ni taklah alim sangat, saya ni bukan ahli untuk menulis kitab ni, tapi oleh kerana saya ni diminta oleh kawan-kawan saya, saudara mara saya yang nak tahu tentang akidah ni, maka saya menggagahkan diri saya, dia kata, untuk saya tulis kitab ini, sedangkan saya bukanlah ahli. Namun inilah, tuan-tuan dan puan, ucapan rendah diri kepada seorang alim yang sangat hebat. Kita tahu dia seorang alim yang sangat hebat, namun untuk meletakkan rasa rendah diri itu tadi, digunakan ayat yang seumpama itu membayangkan rasa rendah dirinya ulama ini. Jadi tuan-tuan dan puan, dia kata, aku pun
telah meminta supaya aku susun untuk mereka sebuah kitab mengenai ilmu usuluddin. Jadi tuan-tuan dan puan, ilmu usuluddin ini banyak namanya. Satu, ilmu usuluddin. Yang kedua, ilmu aqidah. Yang ketiga, ilmu al-kalam. Yang keempat, ilmu sifat 20. Ya. Yang kelima, ilmu usul. Ya. Dan berbagai-bagai lagi nama-nama yang dilengkapkan, yang diletakkan, yang tapi seumpama dengannya, yang menunjukkan kepada ilmu usuluddin ataupun ilmu tauhid. Kita sebut ilmu tauhid, ya. Itulah benda yang sama, pelajaran yang sama, ya. Jadi dia kata, musannif mengatakan di sini, dia kata, aku susun untuk mereka daripada sebuah kitab mengenai ilmu usuluddin. Aku pun terjemahkan dari muqaddimah Syekh Sanusi dengan menokok tambah beberapa huraian supaya jelas dan nyata. Jadi tuan-tuan, kita tahu bahawa kitab Aqidatul Najid ini ianya adalah karangan daripada Syekh Zainal Abidin bin Muhammad Al-Fatani. Sebenarnya adalah dia mengambil daripada kupasan daripada kitab yang telah dikarang oleh Al-Imam As-Sanusi, ataupun dinamakan sebagai Al-Muqaddimah As-Sanusiyah, ataupun dengan nama lain dia ambil daripada kitab Ummul Barahin. Ummul Barahin ini adalah sebuah kitab yang sangat masyhur. Kitab ini dikarang oleh seorang ulama yang sangat alim yang namanya Syekh As-Sanusi. Dia inilah orang alim ulama yang berasalnya di sebelah Maghrib. Maghrib ni sebelah utara Afrika. Sebelah utara Afrika. Nama negeri Syekh Sanusi inilah Tilimsan. Kalau tak silap saya dekat Morocco, Tilimsan. Tilimsan ni dekat Morocco ataupun dekat sebelah Jazair.